الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Semua baru memang hot. Everybody on IG. Double tap that little white heart on the PIC. Dalam dalam sample please. Double dollar the money. Kami dari jenis seni tari mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Okay. It's a wrap. Dari pukul berapa tadi? 12. Jom main. Wow. Move. Okay, jatuh.